Hello, Assalamualaikum Puan Hamidah. Macam mana dengan editing saya tu? Okey ke? Waalaikumsalam. Ya Allah, best sangat. Saya memang tak sangka lah macam tu jadinya. Alhamdulillah. Itulah saya edit tu penuh perasaan tu. Sampaikan saya rasa saya pengantin lelaki dalam video tu. Tapi itulah. Saya ni mana ada orang yang suka kan? Jadi berangan je lah boleh. Alah, adalah tu nanti. Jodoh pasti bertemu. Tapi salah. Ni ada masalah sikit lah pasal payment tu. Dia macam ni, suami I tu lepas nikah hari tu kan, dia kena pergi kerja. Kapal terbang kan sekarang tak fly. You tahulah sekarang ni keadaan macam mana kan. I harap you faham sangat. Yalah Puan, saya faham. Puan, saya kena letak telefon dulu ni. Nanti apa-apa Puan update lah saya. Saya tunggu. Please jangan bayarkan kita orang ya. Assalamualaikum Puan. Encik Johari. Ya. Yeah. Encik Johari kalau nak air boleh order kat dalam. Oh no no no, tak apa tak apa. It's okay. Saya nak cepat. So let's get some business. Ah okay okay. Okay, so saya dapat kontak awak ni dari kawan saya. Dia pernah guna servis awak untuk edit video dia bercuti dengan family dekat Europe. Saya tengok kat YouTube hari tu. Star lah editing awak. Like sangat tengah in. I mean choice of music tu pun kena sangat. Alah, editor macam saya ni memang kena ikut trend. Kalau tak ikut trend, nanti orang tak bagi job. Cari makan, kena lah ikut kan. I see. Lama tak awak edit video tu? Dia dalam seminggu macam tu. Tapi sebab footage tu cantik, saya buat kerja sekejap je. Seronok lah kan. Cumanya bila edit terlalu banyak honeymoon orang, kahwin sana, kahwin sini. Saya yang bujang kat Malaysia ni memang terasa sangat lah. Sabar. Awak buat je kerja elok-elok. InsyaAllah rezeki tu ada nanti. Jodoh pula pasti bertemu. Okey, gini. Saya ada banyak footage-footage saya dengan girlfriend saya time kita dating. Sebenarnya kami berkawan, saya suka film dia banyak-banyak. Tapi saya tak pandai edit. So anniversary kita pun tak lama lagi. So macam saya nak surprisekan dia dengan video yang macam awak edit sebelum ni. Okey. Awak boleh edit? Bila anniversary? Lusa. Saya tak salah dengar kan ni? Ya, sekarang dah pukul 9:30. Awak ada kurang daripada 48 jam nak edit. Tapi awak bagi tahu je berapa charges awak. Saya bayar. Berapa? Kejap, berapa duration yang awak nak tu? Ikut awak. Pilih lagu yang sesuai. I trust your taste. Tapi jangan pendek sangat. You know, like, bagi feel. Sayang sungguh saya kat dia. Ya. Sayang. Ya, tak tahu. Boleh macam ni. Saya edit dulu. Nanti harganya saya bagi tahu kemudianlah. Okey, done. Baik awak balik sekarang. Masa untuk edit tak berapa lama nanti. Lusa, same time, same place. Kita jumpa. Saya kena balik. Rasanya. Okey. Okey. Terima kasih. Yeah. I'll see you soon. Thank you.
9:30 dah ni. Itulah. Kedai pun dah tutup. Eloklah. Ha, penat-penat aku edit ya. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Awak ada nak hantar barang apa-apa ke? Saya tak ada order apa-apa. Eh, tak. Awak Ana kan? Ya, saya. Kenapa tu? Macam ni, boyfriend awak, Cik Johari tu, dia klien saya. Sepatutnya saya dengan dia semalam berjumpa tapi ya, awak okey ke ni? Saya tanya je, jangan marah. Jo, dia meninggal semalam. Aksiden tanggal lari. Saya minta maaf lah. Awak ada bisnes apa-apa dengan dia ke? Dia ada hutang awak apa-apa ke? Tak ada, tak ada. Dia tak ada hutang dengan saya. Cumanya dia minta saya bagi satu barang ni dekat awak. Cuma saya tertinggal dekat rumah, nanti saya balik, saya ambil, saya datang bagi dekat awak. Awak tunggulah. Waalaikumsalam. Awak yang semalam tu kan? Dah ada dah barang yang Jo minta sampaikan tu? Ah, ada ni. Dia nak surprisekan awak. Tapi itulah. Dia macam tahu-tahu je dia akan pergi. Tak sangka. Eh, tapi awak jangan sedih sangat. Sebabnya kita kena doakan supaya arwah ni ditempatkan dengan orang yang beriman. Doa yang baik-baik. Okey? Jadi awak fahamkan betul-betul apa yang dia cuba sampaikan. Dan yang paling penting, awak jaga dirilah. Thank you.
Bukan nak mesej pula kan. Pak sangat terdesak tu. Apa yang susah sangat. Hai. Hai. Awak nampak cantik malam ni. Thank you. Saya betul-betul tak sangka awak datang. Well, I'm here. Jom kita. Jom. Sebenarnya, saya ada benda nak cakap dengan awak. Apa dia? Tapi rasanya tunggu lepas 6 bulan kot, bukan sekarang lah.